9 rakyat Malaysia yang ditahan di kedutaan Malaysia di Pyongyang, Korea Utara selamat tiba ke tanah air kira-kira pukul 5 pagi tadi. Laporan seterusnya bersama wartawan Awaluddin Derani di lapangan terbang Kuala Lumpur KLIA. Silakan Awaluddin. Terima kasih Ismail. Saya kini masih lagi berada di Kompleks Bunga Raya lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Sementara tadi kira-kira pukul 5 pagi, pesawat yang penerbangan yang bawa pulang ke semua rakyat Malaysia yang dihalang keluar daripada Korea Utara selamat tiba kira-kira pukul 5 pagi tadi. Ketibaan mereka di Kompleks Bunga Raya ini disambut Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman dan juga beberapa pegawai kedutaan di sini. Dan selepas tiba, mereka dibawa bertemu sanak saudara yang menunggu sejak pukul 5 pagi tadi, iaitu kira-kira sejam sebelum pesawat tiba. Pertemuan itu berlangsung selama kira-kira 20 minit sebelum satu sidang media diadakan bersama Menteri Datuk Seri Anifah Aman. Wakil mereka dalam sidang media itu, Muhammad Nur Azrin, yang bertugas sebagai konselor di Kedutaan Malaysia. Berterima kasih kepada semua Wisma Putra dan juga semua pihak yang terlibat dalam usaha membawa mereka pulang ke tanah air. Menurut Nur Azrin, semasa di Korea Utara, semasa mereka dihalang keluar dari negara berkenaan, mereka tetap menerima layanan yang baik oleh pihak Korea Utara, iaitu di mana mereka bebas untuk bergerak dalam urusan harian, termasuk dibenarkan berkomunikasi bersama pihak Wisma Putra dan saudara mara dia di tanah air, dan ini memudahkan segala urusan termasuk bertanya khabar dan sebagainya. Semua rakyat Malaysia itu terdiri daripada 3 pegawai kedutaan dan ahli keluarga mereka yang bertugas di Kedutaan Malaysia di Pyongyang. Saya rasa untuk itu sekian dulu laporan saya, Awaluddin Rani dari Kompleks Bunga Raya Kuala Lumpur. Kembali semula ke Angkasa Puri bersama Ismail. Silakan. Terima kasih Awaluddin.